dan salam sejahtera Saya ucapkan kepada semua orang kata para penonton kita Dan juga tak terkecuali kita punya tetamu jemputan kita pada hari ini uh, Orang kata ke podcast Santai Seri Serambi Jadi selamat datang ke podcast kita Jadi hari ini kita akan membincangkan topik yang penting dan relevan lah Di kalangan orang kata semua uh, Semua golongan daripada segi pelajar, daripada segi pekerja Dan orang yang dah bersara dah pun uh, Jadi sebenarnya sebelum kita nak kupas tentang Jangan hanyut, burn out boleh dicegah, balance boleh dicapai Jadi sebelum tu saya nak terangkan sikit lah Podcast ini merupakan satu platform di mana perbincangan santai Yang boleh memberi informasi, yang menyuntik inspirasi Dalam masa yang sama menjadi hal meminda Untuk semua para pendengar yang melihat Podcast kita pada hari inilah Jadi sebelum kita lanjutkan lagi Kita punya sembang santai kita Saya ingin berterima kasih kepada Orang kata lebih lah Di atas kesudian doktor Tetamu kita pada hari ini Menerima jemputan bagi podcast santai Seri Serambi pada Siri yang keempat Pada tahun ini Jadi untuk makluman para pendengar Hari ini kita sudah tentulah Saya tidak keseorangan. Jadi kita bawakan tetamu istimewa kita Uh, yang jauh daripada KLA sana tu. Ha di Sepang. Jadi uh, untuk berkongsi lah tajuk kita pada hari ini iaitu yang berusaha Dr. Muhammad Akhil bin Muhammad Kailani Pegawai Perubatan UD14 Klinik Kesihatan Salak Pejabat Kesihatan Daerah Sepang Jadi orang kata bukan calang-calang ni orang yang berada di sebelah saya ni ah ha, Orang kata orang hebat ni di Klinik Kesihatan Salak sendiri Jadi tuan-tuan, puan-puan sidang pendengar kan ha, Jadi hari ni itulah saya sebenarnya bila bercerita ni bila bersama pula sebelah dengan doktor ni kerana saya terasa kredit sebenarnya orang kata dengan orang yang hebat kan jadi doktor saya nak tanya lah sebelum tu doktor apa khabar doktor? Terima kasih kerana kepada hmm. Rashidah Cik Rashida, kerana sudi hmm. uh, menjemput saya uh, juga kepada tim segmen Santai Seri Serambi hmm. uh, Dekan Selangor memberi peluang kepada saya untuk menjadi tetamu uh, pada episod kali ini Hmm. Alhamdulillah diberi kesihatan yang baik aa, untuk bersama dengan Cik Rashida hmm. ya, dan semua pendengar bagi perkongsian podcast pada hari ini. Okey, jadi baik doktor. Okey, podcast Santai Seri Serambi kali ini kita nak bawa orang kata pendengar yang beriman yang sama-sama untuk kita mengupas B yang pertama iaitu burn up dan B yang kedua iaitu balance. Jadi sehingga sebenarnya ini penting untuk pelajar, daripada pekerja, setiap orang yang dah bersara dah pun macam yang kita cakap tadi jadi uh, sebelum tu eh, kan, saya, saya cuma nak tanya-tanya lah kan uh, Saya pun sebenarnya nak bagi orang kata yang melihat dia pun tanya-tanya okay. Uh, pernah tak kita ketengah, ketengahkan episod ni? Contoh lah, pernah tak kita sekarang ni agak-agak lah kan uh, Satu hari ni kan, okay. Atu pun bagi tadi kan, kita bangun kan, kita bangun Walaupun kita dah tidur yang cukup Tapi kita rasa macam tak cukup lah nak ti, Tak cukup lah rasa macam nak tidur lagi Ataupun pernah tak kita rasa macam hidup kita ni Tak apalah buat je lah Orang kata tapi dalam hati kita kita rasa kosong Hmm. Jadi kalau lah ya lah ataupun sedang kita alami benda tu Mungkin sebenarnya kita telah mengalami B yang pertama iaitu burn out Jadi untuk kita elakkan B itu terjadi sebenarnya ada solusinya Iaitu akronim B juga doktor iaitu balance ha, Jadi jangan risau untuk episod yang kali ini kita nak bincang bersama-sama dengan doktor hebat eh? kita daripada uh, Orang kata daripada sepang Jadi sebelum tu lah doktor kita pergi lebih jauh kan Boleh tak saya nak tanya doktor kan macam kami ni mungkin kami tahu lah kan Orang kata burn out ni macam sekadar penat Mungkin doktor boleh kongsikan sendiri Macam lebih jelas sikit lah tentang Apa sebenarnya maksud burn out tu sendiri ya, terima kasih Encik Rashidah Sebabnya taklah hebat mana saya ni Saya hmm. cuma hmm. dijemput sahaja okay. Untuk berkongsi ilmu hmm. Apa yang apa saya boleh sampaikan Saya akan sampaikan insyaAllah hmm. okay. uh, not, kalau ikut definisinya Adalah secara ringkas lah yeah? Sebab kita pun santai hmm. Jadi kalau nak pakai terma-terma yang agak apa bombastik mm -hmm. yang tinggi kadang-kadang pendengar tak berapa nak faham sangat. Okay. Jadi secara ringkasnya adalah uh, keadaan keletihan dari segi emosi, fizikal dan juga uh, mental sekali ya. Okey. Kemudian hilang rasa motivasi, tidak berdaya yang pada akhirnya akan menjejaskan fungsi kita untuk uh, seharian mm -hmm. uh, dari segi pekerjaan mm -hmm. ya. Yeah? Okay. So, uh, saya nak tanya lah kepada Cik Rashidah hmm, istilah yeah. burnout ni, hmm, okay, tahu tak sejarah dia? Sejarah eh. Saya sebenarnya itulah. Itulah para peninggal. Sebab itulah kita nak belajar dengan orang yang baik hari ini. Uh, jadi mungkin betul sure. boleh kongsikan. <laughs> okay. Okay, uh, sejarah burnout ni sebenarnya perkataan burnout ni dah lama. Okay, cuma -hmm. cumanya okay. pada tahun 1974 Okay, istilah burnout ni diperkenalkan dan mula diterbiti oleh uh, satu pakar psikologi, mm -hmm. iaitu Herbert Frodible. Mm -hmm. Ya, yeah? uh, pada ketika itu dia menubuhkan satu klinik-klinik yang percuma lah di New York, mm -hmm. ya, yeah, pada tahun 1974. Uh, dan dia mengambil sukarelawan-sukarelawan uh, untuk bekerja pada masa itulah. Mm -hmm. So, istilah kata bekerja secara percuma lah, asrama mm -hmm. uh, pun sukarelawan kan? Mm -hmm. okey Dan uh, apabila hari bersihnya ganti Uh, sebulan, dua bulan, tiga bulan hmm. okay, Dia dapati Hampir keseluruhan uh, sukarelawan tersebut Mula menunjukkan ciri-ciri negatif hmm. Di mana daripada yang Pada awalnya sangat termotivasi Jadi uh, kurang motivasi hmm. Yang pada awalnya optimis Jadi pesimis hmm. Pada awalnya penyabar Sopan santun, penyayang Dah mula rasa cepat marah Ya, cepat marah Kemudian rasa Haa uh, tidak memprodukan pesakit-pesakit uh, hmm. pada masa itu. Jadi dia melihat satu perubahan yang sangat ketara dan dari situ munculnya istilah burnout. Okay. Daripada tahun 1974 itu sehingga 1980 dia melakukan penelitian dan akhirnya mengeluarkan satu buku khusus mengenai burnout tersebut. Okay. Dan dari situlah tahun 90 an dan uh, pada tahun 80an dia mengetengahkan istilah ini, simptom-simptom ini, sindrom ini, dan hmm. akhirnya WHO mengiktiraf istilah hmm. burnout ini untuk pekerjaan pada tahun 2019. Hmm, okay perkongsian yang sangat-sangat menarik. Saya kira macam ada mungkin ada di kalangan kita dan saya sendiri pun saya rasa ini satu ilmu yang baru. Jadi sebab itulah kita kena sentiasa eh orang kata boleh tengok kita punya podcast lalu sebab memang akan ada informasi yang terbaru ataupun orang kata informasi tu dah lama tapi kita baru dapat hari ini ha, jadi moga ini menjadi satu medan orang kata podcast ni untuk memberi orang kata informasi lah kepada kita punya para pendengar kan. Hmm, betul. Okay. Ha -ha. Jadi uh, jadi itulah doktor. Saya sebenarnya orang kata penting untuk kita ingat kan burnout ni bukan hanya dialami kata bukannya sekarang sebenarnya daripada dulu lagi kan Mama, memang orang ada kata yang daripada itu. dulu lagi kan Allah bless ya. tu okay. jadi maksudnya suri so, rumah yang melihat ini kan pelajar ataupun pekerja sendiri uh, so nak bagi tahu yang sebenarnya burn out ni memang dah lama dah memang dah lama muncul lah okay. jadi kadang-kadang kita nampak kan kadang-kadang orang tengok dekat media sosial kita nampak orang tu macam gembira je tapi kadang-kadang mungkin dia tengah struggle di dalam diam untuk orang kata menghadapi burn out sendiri <tuh> terutama orang kata uh, dalam dunia moden yang sekarang dan serba pantas uh, dengan penuh dia kadang penuh dengan tekanan ni jadi itulah doktor saya nak tanya lah kan uh, kenapa zaman sekarang ni kadang-kadang kita lebih mudah untuk rasa burn out ni doktor ok uh, sebenarnya uh, burn out ni hmm. sama ada kita cepat ataupun lambat menjadi burn out ni hmm. bergantung pada apa yang kita lakukan ya hmm. yeah? ok uh, sebenarnya Terma burnout ni hanya spesifik boleh digunakan hmm. untuk pekerjaan. Hmm. Aa, dia tidak boleh digunakan sebenarnya seperti contoh, okey orang yang apa melakukan aktiviti harian selain pekerjaan, apa, okay mengclean dirinya, saya burn out, hmm. Aa, tidak boleh sebabnya terma burn out ni hanya boleh digunakan untuk pekerjaan. Hmm. Tapi bagaimana kalau suri rumah? Hmm. Aa, sebenarnya hmm. suri rumah tu pun termasuk pada pekerjaan. Oh. Aa, kan kalau kita isi borang tu pekerjaan suri rumah tangga. Ah, dia tak ada tulis ah, tidak bekerja ataupun menganggur hmm. Suruh rumah tangga Sebenarnya suruh rumah pun Termasuk dalam pekerjaan hmm. Okay So ah, Saya bagilah satu ah, Information sikit Dekat Amerika Syarikat hmm. ah, Pernah dilakukan satu penelitian ah, Dari segi pekerjaan Di mana ah, Pekerjaan doktor Ataupun hmm. Ah, kaki tangan Kesihatan hmm. Merupakan Pekerjaan yang paling ramai mengalami burnout. Hmm. Uh, dicatatkan bahawa lebih kurang 53%. Hmm. 53% dan bila di compare dibandingkan dengan pekerjaan lain, dia ada dua kali ganda lebih tinggi berisiko mengalami burnout. Hmm. Termasuk juga di UK. Di UK a uh, penyelidikan telah dibuat, Sobela, kajian telah dibuat sekitar 526,000. Hmm. Uh, pekerja mengalami burn out uh, ini campurlah, tak semestinya dari segi uh, kakitangan kesihatan sahaja ha -ha. dan di Malaysia pun ada juga uh -huh. okay. uh, tapi ini tidak berapa popular hmm. lah uh, dia dah dilakukan oleh uh, satu badan AIA badan insurans lah hmm. okay. dan didapati 52% pekerja burn out di tempat kerja, sangat tinggi itu 52% hmm. tu hmm. antara sebab-sebab utamanya lah uh, yang pertama Dunia kini bergerak pantas. Hmm. Semua benda nak cepat. Okey. Perjalanan kita cepat. Kalau dulu naik unta, sekarang naik bullet train. Ha, ah, kata macam hmm. itulah. Ha, hmm. kalau dulu kita tahu orang jauh nak datang makan hari, makan minggu. Sekarang hmm. orang jauh nak datang tak sampai 2 jam naik kapal hmm. terbang. ya. Betul, ha, betul. Ha. ya. Jadi, uh, itu salah satu perkara juga. Okey. Kemudian, uh, mengenai media sosial. Hmm. Ya, media sosial Expectation orang, ekspektansi kita, kita hmm. tengok orang lain berjaya, kita tengok orang lain kaya, hmm. kita tengok orang lain family besar, hmm. ya, yeah? okay. Dan kita mula membandingkan diri kita sendiri, ah ha, itu jadi masalah. Kita boleh berseronok melihat kejayaan orang, kita boleh bahagia bersama dengan kejayaan orang, tapi apabila kita mula compare dengan diri kita Sebenarnya secara emosional secara mental kita memberi beban pada diri kita. Hmm. Aa, kita tak nampak benda tu kadang-kadang hmm. tapi hakikatnya anda sendiri tahu hmm. ya. Yeah? Okey. Walaupun kita sedar emosi kita letih walaupun badan kita rasa tak ada masalah keletihan pun. Ah hmm. okey baik. Sebenarnya saya sangat, orang kata sangat menarik ya bila mendengarkan orang kata informasi yang orang kata, yang saya kira memang benda tu benda yang kadang-kadang ada yang baru dan ada yang orang kata kita terlupa tapi kita ingatkan semula kan tentang yeah, betul. suri rumah tu. Suri rumah ni merupakan satu pekerjaan je ya? kadang-kadang sebabnya kadang -kadang, orang kata kadang-kadang macam -kadang, oh ni apa ni saya suri rumah je, saya tak bekerja ha, Jadi perempuan, tuan-tuan yang melihat ni pun sebenarnya Curi rumah pun adalah satu pekerjaan, ya. Sebab kita pun, maksudnya bukan kita, ya? maksudnya ada pekerjaan yang kita buat, nak sanakan semasa yeah, kita betul. berada di rumah. Jadi, sebenarnya ada satu perkataan yang saya rasa saya nak, nak sebutlah kadang-kadang kan. Sebuk tu kadang-kadang bermaksud berjaya, ya. Kadang-kadang tu yang kadang-kadang menjadi punca kenapa kita yang macam bersalah untuk kita nak rehat. Sedangkan dalam psikologi sendiri pun, maksudnya rehat tu adalah satu keperluan yang asas tu doktor. Betul. Jadi itulah saya ni macam bila dah dengar kan, okey apa yang boleh buat kita burn out ni kan. Jadi saya rasa macam mesti orang kata yang melihat ni macam, oh iyalah betul lah kami memang rasa macam tu doktor. Jadi macam mana ni? Sekarang ni kita nak mencari balance tu. Ha, jadi macam ni. Ha, orang kata, doktor, ha, kita kita salurkan kepada doktor. Jadi macam mana ni kami, kita ni ataupun orang yang sedang menghadapi ni untuk keluar daripada perangkap burn out ni sendiri. Ha, jadi macam mana kami nak cari keseimbangan tu doktor? Kadang-kadang kita pun dalam dilema juga. Hmm. ya? Di luar mati anak, betul ke? Oh, yeah. uh, di luar mati mak, di telan. Mati bapa. Mati bapa. Okey. Okay. Kadang kita semua salah. Okey. Jadi yang pertama, hmm. kenali diri kita sendiri. Hmm. Kita, contoh macam saya lah, umur dah 41 tahun kan Takkanlah dah umur 41 tahun, kita tak boleh mengenali diri kita Kan, hmm. kita tahu batas kita sampai mana, kita tahu limit kita sampai mana Kita tahu kekuatan kita sampai mana hmm. Ya, kalau dulu umur 20-an, 30-an, oh hmm. boleh bekerja 24 jam, 7 hari, seminggu oh. kan oh. okay. Tapi bila kita meningkat usia ni, kita boleh merasakan bahawa kita tak seperti dulu lagi hmm. ha, ya? kadang-kadang kita rasa malu ataupun kita rasa takut untuk mengatakan tidak. Hmm. Ah ha, itu bahaya tu. Hmm. Ha, ha tidak hmm. ni bukannya satu perkataan yang negatif, tidak. Okay. Tidak ini bukannya satu perkara yang tidak boleh dikatakan, bukan. Okay. sebenarnya tidak ni adalah satu perkataan yang menunjukkan batas kita sampai sampai manalah. Hmm. Ya, yeah? okey. Kerana apa? Kalau kita tidak mengatakan tidak, kita telah memaksa diri kita untuk satu perkara yang di luar daripada kemampuan kita. Ya, yeah? okey. Apabila badan atau hati kita mula rasa sesuatu yang tidak mampu, dia mesti akan memberi isyarat ataupun tanda-tanda. Okey, jadi beranilah untuk berhenti seketika. Uh, itu termasuk dalam dalam istilah tidak tersebut ya. Yeah? Okey. Dan belajar untuk berkata tidak bila perlu. Okey, berhenti seketika ni termasuklah kita ambil uh, short neck pada waktu tengah hari ya yeah? okey kadang kita makan tak lama maybe dalam 15 minit okey dan ada lebih kurang 40 minit ke 40 minit take a short nap hmm. untuk recharge badan kita sendiri hmm. penting untuk kita recharge untuk badan kita sendiri okey kemudian jangan lupa jaga diri kita okey tidur dah cukup makan yang seimbang okey kalau orang kesihatan biasa dia akan sebutlah okey Uh, pinggan sihat Malaysia Suku-suku separuh Itu penting Bukannya asal cakap sahaja Ya, memang penting Ya, suku-suku separuh tersebut Dan jangan abaikan aktiviti yang boleh menyekatkan jiwa aktiviti fizikal mm. Ya, ok Saya sendiri mengapakan journaling Menulis apa yang saya rasa lah Tapi walaupun tidak kerap Tapi sebenarnya itu penting Ya, journaling dia tak sama macam diary mm. Kalau diary kan kita tulis Apa daripada pagi sampai ke malam Sampai kita tidur tapi kalau journaling ni ha tapi sebenarnya journaling ni tak semestinya kita menulis. Kita boleh melukis ataupun kita journaling dalam minda kita. Selang kata macam introspeksi diri. Apa yang kita dah buat hari ini adakah baik ataupun tidak? Ada boleh yang kita, kita buat atau tidak. Kalau kita tahu itu salah, kita akan perbaiki esok hari, ya. Ada coach mengatakan hari ini lebih baik daripada semalam, ya. Kalau boleh semalam lebih baik daripada hari ini. Ha jadi Besok pagi kita boleh bangun dengan segar dengan penuh motivasi. Hmm. Ya. Yeah? Dan jangan lupa juga sokongan sosial. Jadi sokongan sosial tak semestinya sokongan sosial maksudnya daripada pasangan. Hmm. Ya. Yeah? Hmm. Kalau macam Cik Lasyida belum kahwin kan? Ah, betul. Uh, yeah? Okey. Jadi a uh, fasa berpasangan tu belum. Hmm. Jadi banyak lagi sokongan sosial yang lain termasuklah daripada keluarga, hmm. adik-beradik ya. Yeah? kawan-kawan, hmm. rakan sekerja hmm. ha, ataupun kadang-kadang ada orang suka Menelpon talian chillie, ah, Hil. Hil. ah Hil. Hil. Ha, talian chill ataupun befrienders hmm. Okey, ada juga hmm. ha, semata-mata just telefon meluahkan apa yang dia rasa, ha, mendapatkan apa khidmat apa nasihat hmm. lepastu dia akan rasa lega. Hmm. Ha, hmm. jadi besok dia boleh memulakan hari dengan lebih Bersemangat dengan lebih motivasi okay. Jadi uh, Untuk sokongan-sokongan yang lain pun Boleh juga dari segi kawan-kawan hmm. ya, Kita berkongsi sambil makan Kita bercerita hmm. Lepas tu bertukar-tukar pendapat Dari segi keluarga pun Sebenarnya ramai kadang-kadang yang jumpa dengan doktor hmm. Kadang-kadang okay. dia cuma stres saja Stres dia nak bercakap Dia bercakap apa semua Sambil-sambil kadang-kadang menangis apa semua. And then dia rasa macam okey, thank you doktor Okey, saya rasa lega hari ni hmm. Ha, ha, je, tak ada teman bercakap Bila kita tanya lagi Ada keluarga ke Ataupun kawan-kawan yang dekat Macam itu Kebanyakan dia cakap tak ada ha, ha, Ada kawan tapi just kawan makan Kawan kerja macam itu ha, Family dekat tak ada Ada yang dari Sabah Sarawak datang sini merantau ya, Kerja sendirian ha, Jadi sebenarnya Social support tu penting ha, ha. Okay? Ada istilah Zul politikun. Hmm, pernah dengar tak? itulah saya. itulah uh, Zul tu mungkin lah. Yang belakang tu mungkin belum lagi. Uh, jadi <cuk lottery> mungkin doktor <cuk> boleh kongsikan. <A>, dia ada <cuk> sejarah <cuk> dia tu. Uh -huh. okay. dia okay. sejarah daripada Aristotle. Hmm. Yeah? mungkin ada uh, semua pernah dengar lah siapa tu hmm. Aristotle. Dia mau perkenalkan zon politikun. Di mana dia memis, Membahagikan makhluk hidup kepada dua Satu haiwan dan satu manusia hmm. Jadi manusia ni adalah zon politikun Zon ni adalah bermaksud haiwan Ataupun makhluk hidup Politikun ni adalah maksud yang bersosial Tapi hmm. haiwan pun bersosial juga hmm. Okay. Hmm. Tapi haiwan bersosial secara Alami secara natural Dia punya sifat hmm. Sebagai manusia, politik ni membentuk pada satu sistem hmm. Pada satu uh, politik ataupun undang-undang Yang membentuk peradaban sosial yang terstruktur hmm. uh, uh, Jadi, kita ni adalah makhluk bersosial hmm. Kalau kita rasa kita suka bersendirian Dalam bilik uh, Kemungkinan ada sesuatu yang berlaku pada diri anda semua hmm. Jadi, dapatkan nasihat doktor uh, Pergi ke klinik kesihatan Ataupun mana-mana klinik ataupun hospital Untuk dapatkan rawatan hmm. ataupun khidmat kaunselor. Okey, baik doktor. Jadi saya rasa saya kira macam orang kata keseimbangan tu macam-macam eh. Tapi cuma saya nak ambil lah satu orang kata tadi perkataan tidak eh. Ha, kadang, -kadang perkataan tidak tu bukanlah maksudnya negatif eh. Ada satu istilah ni nama dia assertive. Ha, maksudnya assertive ni Ha, daripada segi definisi tak adalah berani untuk mengatakan tidak kepada suatu perkara yang dirasakan memang benda tu tidak lah ha, Contohnya macam orang suruh kita buat benda yang tak baik yeah. Jadi ha. waktu tu kita kena belajar untuk mengatakan tidak kalau benda tu memang tak baik untuk kita ha, Jadi perkataan tidak bukanlah bermaksud negatif Tapi sebenarnya kita memberi batas kepada diri kita untuk hmm. membuat suatu perkara yang baik untuk diri kita Okey, jadi yang tadi pun take a nap kan? Ha, so, take a nap. So, ha, take a nap. Okay, jadi kat situ pun sebenarnya kalau kita tengok lah. Maksudnya kalau saya bawakan sikit lah, kalau untuk uh, kata, kalau untuk orang yang beragama islam, orang kata ada satu dia beri masa yeah. lah sebelum zuhur tu, nama dia Fainullah kan untuk yeah. tidur sekejap uh, sebelum zuhur tu. Jadi itulah orang kata sebersedikit lah. Ada banyak lagi kan, uh, Doktor kongsikan daripada segi orang kata uh, Aristotle tadi kan, uh, Zul Politikun. Banyak uh, Banyaklah yang saya belajar hari ni. Jadi kat sini yang saya boleh kongsikan Uh, untuk anda yang rasa hilang Ataupun rasa hilang arah Ataupun rasa kosong Ingatlah rasa penat tu bukanlah satu kelemahan Kadang-kadang uh, ia merupakan satu tanda Yang sebenarnya kita telah membuat orang Kata sehabis baik lah kan doktor kan Ya yeah. uh -huh. So ambil masa untuk diri sendirilah yeah. Take a nap uh, Ambil short mm -hmm. Rehat Dan juga perlu mm -hmm. tahulah Rehat yang sebentar tu bukannya malas mm -hmm. Okay Just untuk recharge Bateri kehidupan kita mm Hmm Okey, jadi baiklah. Jadi terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami pada hari ini. Jadi kalau rasa podcast ini bermanfaat, jangan lupa untuk kongsikan. Orang kata share, like, uh, komen dekat kita punya video ni. Uh, follow, uh, uh, follow sekali. follow sekali. ya, orang kata untuk kita nak dapatkan mungkin lebih ramai lagi orang tahu tentang informasi burnout dan balance ni sendiri. Jadi hidup ini bukanlah tentang perlumbaan siapa yang paling cepat kadang-kadang. Ataupun perjalanan siapa yang paling orang kata yang paling maju ke hadapan. Tapi sebelum orang kata kita nak tamatkan kita punya sesi lah kan hari ini Jadi mungkin ramai yang tertanya-tanya kan Boleh ke doktor kongsikan sedikit tips Macam mana kita orang nak mempunyai kehidupan yang lebih seimbang Orang kata daripada segi dunia ni Yang serba sibuk sekarang ni doktor Okey, Sebenarnya banyak tips untuk balance ni hmm. Ya hmm. perlu kita sesuaikan dengan diri kita sendiri. Hmm. Ya, tak semua tips yang diberikan tu sesuai. jadi kita kena pandai memilih mm -hmm. mana tips yang sesuai untuk diri kita mm -hmm. okey antara tips-tips yang saya boleh berilah yang pertama jadikan rehat sebagai sebahagian daripada rutin kita mm -hmm. okey bukan hanya bila terlalu penat okey mm -hmm. kerana apabila kita terlalu penat kadang-kadang tak boleh nak rehat pada mm -hmm. ha -ha, oh, yeah. kita rasa sengat fikiran kita melayang apa semua ha mm -hmm. jadi perlu ambil rehat pada waktu yang sesuai mm -hmm. okey kemudian tetapkan sepadan sihat kita contoh hatkan masa bekerja mm -hmm. okey hadkan masa media sosial juga okay. Yang ketiga, belajar untuk hadir sepenuhnya Apabila kita melakukan pekerjaan ataupun dalam waktu bekerja okay. Fokus bekerja dan apabila kita pulang, kita fokus dengan family, dengan keluarga Dan kita beri sepenuh masa dengan mereka Dan yang keempat, jangan abaikan, jangan abaikan sokongan emosi Cari masa untuk berhubung dengan orang-orang yang tersayang Dan perkara yang membuatkan kita rasa dihargai dan difahami Okey, kadang-kadang apabila kita ambil a uh, waktu rehat tu kan. Mm -hmm. Okey, saya suka apabila kita menggunakan pancak indera kita. Ah, Okey. Ah, sebab saya mendapat nasihat daripada a ah, pakar kaunselor. Mm -hmm. ah, dia memberi tips apabila kita rasa down apabila kita rasa stres, tertekan, ya ambil masa kita bersendirian. Mm -hmm. ah, duduk di mana tempat-tempat yang kita selesa. Mm -hmm. Okay, kita ke di tepi pantai ke shopping mall ke kalau kita selesa tengok apa a uh, pertandingan apa-apalah pertandingan bola ke ataupun mm -hmm. race car ke mm -hmm. MotoGP ke tak ada masalah yang penting tempat tu selesa untuk kita okey mm -hmm. kita menggunakan lima indera kita okey yang pertama mata okey yang pertama mata kita lihat apa yang kita boleh nampak menggunakan mata lima lima hmm, ya apa-apa yeah, ha, yeah, yeah. saja kita nampak orang nampak binatang pokok batu nampak ada serangga ke sampah ke hmm. tapi kalau boleh yang positif sajalah <laughs> ya kadang kita nampak sampah kita rasa macam Allah mengganggu jiwa hmm. ah ha, tu hmm. kita tak nak ya okey selepas mata kita menggunakan telinga hmm. ya kita mendengar hmm. apa yang kita okay. boleh dengar maybe kita boleh kicauan burung hmm. Bunyi anjing ke kucing, bunyi kenderaan, hmm. bunyi angin, bunyi pokok, bunyi lautan, ya, yeah? hmm. okey Kemudian selepas telinga, kita menggunakan hidung, hmm. ya yeah? Kita boleh hidu, apa yang kita boleh hidu? Kalau di tepi pantai, kita boleh hidu ada bau spesifik Tepi pantai tu macam bau hany-hany sikit, oh. amis, ha, macam tu kan Macam bau ikan kering, itu hmm. ha, tipikal bau tepi pantailah, hmm. ya yeah? Kemudian ada bau-bau lain, mungkin ada orang jual-jual kuih-muih ke, ada orang jual ais krim ke, ada orang buat bakar-bakar barbecue ke, ha. kan okay. Dah dapat lima, kita menggunakan panca indera sentuhan, okay. Kita sentuh lah apa kita boleh sentuh? Ah, uh, yang boleh sentuh ya, yang tak boleh sentuh <tuh> jangan sentuh, okay. Kita boleh sentuh, maybe tanah, pasir, pokok, uh, sofa ataupun cushion kayu ke, hmm. ya, okay. Dan yang terakhir, deria. Uh, lidah kita iaitu kita boleh rasa hmm. mungkin kita ada gula-gula mungkin kita bawa kek ke roti hmm. biskut hmm. kita rasa uh, dan kesemua yang kita alami tu kita hargai kita syukuri hmm. kerana apa tak semua individu dilahirkan hmm. dengan semua kelima pancaindera yeah, Okay, jadi itulah ah, orang kata kita boleh mendengarkan maksudnya sedikit tips lah daripada doktor. Jadi terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada doktor pada hari ini kerana sudi berkongsi. Saya kira banyak sangat ilmu kita dapat hari ini ni. Jadi sebenarnya pejam celik pejam celik ni ah, sebenarnya dah banyak dah input yang kita dapat eh doktor. Saya ni kalau rasanya tulis ni mungkin dah separuh muka surat Eh. eh bukan separuh muka surat, separuh buku. Okey, jadi terima kasih doktor diucapkan. Jadi sebenarnya sangat banyak ya belajar saya. Saya sendiri saya rasa banyaklah perkara-perkara penting yang kita sebenarnya boleh buat balik eh. Ya. Ha, saya buat baliklah. Ha, mungkin tuan-tuan puan-puan bukan boleh buat balik aja. Ha, masuk dalam hati, masuk dalam fikiran, semat dalam jiwa, boleh aplikasikan pada masa akan datang. Jadi itulah sebenarnya kan. Kadang-kadang orang cakap mungkin uh, salah satu tips yang doktor kongsikan tadi saya orang kata summarize sekejap, ha, sedikit lah. Yang pertama, jadikan rehat sebagai rutin bukan hanya bila kita dah terlalu penat. Ha, yang yeah, kedua betul. adalah tetapkan hmm. sempadan sihat ni. Contohnya dalam kita bekerja kan, tadi doktor cakap kan dalam media sosial dan dalam kehidupan peribadi kita. Serta belajar untuk hadir sepenuhnya dalam setiap kita punya moment kan. Tadi macam saya boleh kongsikan, ada lima panca indera yang kita boleh gunakan Uh, orang kata ketika mungkin uh, waktu tu mungkin kita terlalu terasa penat dan sebagainya lah yeah, uh, so deria apa tu ah uh, jom kita sama-sama ingat yang pertama deria deria mata, mata. okey selepas Perlihatan. mata apa ah uh, lepas tu telinga lepas telinga pendengaran pendengar ah, pendengaran uh, ya pendengaran uh. so pendengaran tu adalah deria hidung untuk uh. deria bau Uh, Dari sentuhan daripada maksud apa lima perkara yang kita boleh sentuh uh, Waktu tu macam oh rupanya oh, sekarang tengah sentuh bantal Sekarang tengah sentuh contoh tudung uh, Ataupun mungkin tengah sentuh kucing kan Ya yeah, uh, Ataupun hmm. mungkin peralatan yang lain lah waktu tu yang kita boleh Untuk menyentuh tersebutlah benda yang positif lah uh, dan benda yang boleh disentuh Dan yang terakhir adalah diri rasa Diri rasa uh, So maksudnya hmm. waktu tu uh, mungkin ada lima perkara yang kita boleh tahu lah kan waktu tu Okay sekarang ni saya tengah makan rendang uh, Sekarang ni kita tengah rasa ni adalah kuih uh, sebabnya mungkin sebab sekarang ni mungkin dah nak masuk tengah hari kan jadi ha. Tu, saya pun macam <tuk> ada mencari fikiran tentang makanan jelah. <tuk> jadi minta maaf lah doktor eh. Ha, tak apa insyaAllah nanti insyaAllah ada yang baik-baik lah makanan yang baik-baik je. Tak adalah saya gurau je. Okay alright. So kat sini apa yang saya boleh kongsikan memang kita nampak kadang-kadang kan -kadang, ada perkara yang kita mungkin ada yang lawak-lawak sikit, ada informasi kan. Ha, ada part yang macam mungkin kita kena tegas dengan diri sendiri untuk mengatakan tidak pada satu perkara yang hmm. memang kita tak boleh buat benda tu jadi kadang-kadang benda tu kita nampak macam mudah kan ha, Tapi realitinya sebenarnya ia memerlukan kesedaran Dan ataupun latihan yang konsisten lah kan doktor Betul. Jadi hari ini kita boleh belajar bahawa B and B Ataupun B kuasa 2 ha, Iaitu orang kata jangan hanyut Burnout boleh dicegah, balance boleh dicapai Jadi burnout dan balance sendiri uh, bukan sekadar istilah uh, Tapi satu perjalanan hidup Yang kita sedang semua lalui kadang-kadang jadi bila kita dah sedar apa itu benar uh, barulah kita akan tahu bagaimana mahu kita mencari keseimbangan. Uh, dan kerana akhirnya hidup ini bukan tentang siapa yang paling sibuk tapi siapa yang paling pandai menjadi diri ini, doktor. Ya. Jadi jaga keseimbangan sebelum penat menjadi kebiasaan. Alhamdulillah. Jadi hari ini uh, orang rata itulah a uh, perjalanan celik kan uh, masa pun mencemburui kita. Jadi terima kasih diucapkan kepada uh, yang berusaha Dr. Muhammad Akhil bin Muhammad Kailani Pegawai Perubatan UD14 Klinik Kesihatan Salak uh, Pejabat Kesihatan Daerah Sepang Daerah Sepang uh, Atas kongsian yang sangat-sangat-sangat bermanfaat uh, Dia sangat-sangat terbanyak sebab saya rasa hari ini Memang perkongsian yang memang sangat menarik lah jadi terima kasihlah kepada kita punya para pendengar. Jangan lupa untuk terus mendengar podcast kami untuk topik-topik yang lebih menarik dan lebih bermanfaat uh, ha, di masa akan datang. InsyaAllah. InsyaAllah. Jadi itulah sayangilah diri anda dan jaga keseimbangan sebelum penat menjadi kebiasaan. Uh, ha, okay. Jadi yang baik itu datangnya daripada Allah SWT. Yang kurang itu adalah dari kelemahan ha, diri saya sendirilah. Jadi saya Rashida. Dan doktor? Saya Dr. Muhammad Akif bin Muhammad kailani. Okay. Jadi untuk hari-hari ini apa yang kami nak ucapkan terima kasih kerana sudi melihat video kami pada hari ini dan semoga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Okay bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye -bye.